Oh ya, yeah, sorry eh. Macam mana nak jalankan? Tak ada terotol sayang. Abang tak nak buat apa pun. Dekat dengan tempat abang. Haa, itu masalahnya. Tak ada sebenarnya. Salah lah, tekan sana. Bos-bos apa tak nak tekan eh? Macam mana? Terloading. Sebab tak ada line pun. Internet dia berhenti lah. Dua-dua ada duit. Dulu highway di Saru tu top juga sekejap. Jambatan dia tu lah. Orang viral sekejap. Lane departure. Tapi sebab dah tol dia mahal sangat. RM15. Lane departure. Tak, habis adik tengok tu tinggal tu kebar. Teribang. Oh, ni dia larang memotong ni. Saya orang kampung patah balik eh. Lane departure. Awak patah balik. Tak tahu lah depa apa tu. Dilarang memotong. Lane departure. Nampak? Oh, yo. Jap. Ha, ni cantik. Ni gunung. Tak apa, letak kamera kat depan mah. Dah. Ha? Ada kamera. InsyaAllah. Jadi apa jibu ambil? Tak lah. Oh, this is nice lah highway ni. This is nice. Abang cinta lah. Abang, dek, this is nice. View ni sangat nice. Ni kalau pagi memang kabus. Cantik, ada orang eh. Abang tu? Kampung tu kan? Kampung pantai. Kampung dia orang cantik lah. Ni kita ambil tapak ni buat kedai. Tapak tu. Inilah Banjaran ni. Yang Banjaran Titi Wangsa tu. Pergi Kuala Kelawang. Glad to serve you. Off aircon. I'm leaving. Departure. Hi Proton. Hi Proton. Coming. Off aircon.